Okey, semua footage kali ni direkam oleh Canon 600. Sebagai makanan murah. Boleh di rumah mahal tu. Okay guys, malam ni kita nak test kamera yang hari tu kita beli. Nak tengok function dia macam mana. Dia ada mic ke, rakam dalam-dalam gini kan. So, malam ni kita nak pergi bambu nak kan. Nak pergi makan, lapar. Starting dia, plan tadi nak pergi pukul 8. Tapi sekarang testing low light punya shoot. Tadi kita pergi bambu dengan DN. So so untuk starting lens ni boleh kata agak baik lah. Walaupun tak ada image stabilization, tapi kalau kita pasangkan tripod should be no problem. So tak masalah. So tu saja untuk kali ni. Nak ngelik kita sembang lagi. Esok-esok kita test lagi. Eh, ciao.